Bila teringat tempat ni bos kan, saya rasa macam kat Sempurna. Betul, nak kena pergi Sempurna lagi lah. Tapi lawa, ini di antara saya boleh katakan hidden gem. Hidden je. Sebenarnya dulu banyak tau. Yang dulu 3 tahun lepas, 4 tahun lepas. Sini ada satu yang besar, dekat dalam sana ada lagi satu. Dalam sana ada lagi satu, tapi dia warna biru tu lagi biru. Wih bos. Ini sebab semalam hujan, jadi dia hijau-hijau sikit. Kali ni kalau 2 minggu tak hujan, dia punya biru dia tu memang cantik. Kan kena pula ada hiasan-hiasan Evo sikit kat sini. Oh, ada AI kat sini. Sebab nak bergambar dengan Evo dekat tasik biru ni je kita pergi. Cantik. Hidden gem lah. Hidden gem. Cantik lah bos. Dan kalau dia tak tahu mesti kat Sabah bos. Tapi sebenarnya kita ada dekat Batu Pahat, betul tak? Batu Pahat, tapi dirahsiakan. Tempat dirahsiakan lah. Hanya penduduk-penduduk setempat je lah yang tahu. Dulu saya pernah mandi yang kat sana tau. Oh ya, kat sana dah. Dah 2 Dia 3. 3. Yang boleh mandi. Sini saya tak tahulah orang kampung mandi tak mandi kan. Tapi kau tengok ni dia punya jenis dalam dia macam mana nak mandi kan. Takut. Ini kalau masuk kereta pun hilang tu. Dahsyat lah. Ada lagi hidden gem. Banyak lagi tempat hidden gem, nanti saya tunjuk lagi lah.